Taklah kalau depa mau kaji. Contoh dia bila aku cakap aku minta maaf tu bukanlah berarti aku ada buat salah kat depa. Akan tetapi adalah dikarenakan aku halusi dan aku kaji, aku tak mau go on dah dengan puak-puak yang macam ni. Cara tak langsung dia membawa aku hidup di dalam keadaan tak best. Okeylah, dah sebut banyak kali, kita sebut pula sekali lagi. Benda yang sama, surah yang sama, kerana keadaan yang sama, suasana yang sama. Contoh dia dalam surah 6 ayat 52, dalam surah An-Nahl surah 16 ayat ke-37 dan 93, dan surah Ibrahim ayat 4. Had ni kalau ustaz-ustaz di Malaysia halusi kaji kata-kata Allah ni dalam Al-Quran, dia dah bagi tahu dah, you are powerless untuk membawa orang ke arah kejayaan, dan you are got no power untuk menyesatkan orang. Sebab banyak ayat dalam Al-Quran sebut. Tetapi itulah, ustaz-ustaz yang balik daripada tanah Arab ni sangatlah berbeza dengan guru-guru yang mengaji, dengan para-para guru yang mengajar ilmu makrifatullah di tanah Melayu kita, yang mananya ilmu mengenal Allah ini telah diajar oleh para-para pahlawan Melayu sekian lama. Sebab yang balik daripada tanah Arab ni, most of them we can see clear, crystal clear, mereka ni suka create isu, kau ni munafik, ciri-ciri orang yang telah terkeluar daripada Islam, dan ciri-ciri. Mereka suka study peoples. Yang ni yang kita tak faham. Mereka suka bawa benda-benda luar dan mereka cerita dekat orang, supaya orang, dalam kepala orang, ada pasal perangai orang lain, pasal keadaan orang lain, pasal suasana orang lain. Padahal Allah Ta'ala dah sebut dalam beberapa surah, kalau dia nak menyesatkan seseorang tu, tak ada siapa boleh beri penolongan. Surah ke-16 ayat ke-37. Kalau dia nak beri petunjuk, kalau dia nak mengislamkan segenap umat manusia, nak membuat orang semua beriman, tak ada masalah. Boleh rujuk surah 10 ayat 99 dan 100. Sebab Al-Quran ni memang steady lah kalau kita tengok betul-betul. Sebab dalam surah 15 ayat ke-9, dia cakap kami memelihara dan menjaganya. So tak ada siapa boleh memanipulate Al-Quran. Macam mana orang boleh kata, oh dia ni putak belik Al-Quran. Allah Ta'ala kata dia memelihara dan menjaganya. Tak ada siapa boleh. Dalam surah Al-Isra ayat 88, manusia dan jin, kalau mereka sama-sama bekerja bersatu pun tak akan boleh menciptakan atau mendatangkan yang sembanding dengan Al-Quran. Yang tu, surah Hud ayat 13 pun ada, surah Al-Baqarah ayat 23, dan surah Yunus ayat ke-38. Di situ dah dikatakan, satu lagi dalam surah 2 ayat 2 pun dah ada sebut. Di situ telah dengan nyatanya menyebut bahawa Al-Quran tu memang sempoi, memang steady, memang jelas, memang terang. Tetapi bagi mereka yang berada di dalam apa yang dimaksudkan dalam surah Al-Hajj, surah ke-22 ayat 46, surah Al-Isra, surah ke-17 ayat ke-72, dan An-Nur, tak salah aku, surah ke-24 ayat 44. Tak boleh nak kata apa. Dan aku minta maaf ni sebab aku tak mau benda ni berpanjangan. Pasal dia pun ni cara tak langsung tau. Macam aku tak tahu agenda Yahudi ke agenda siapa. Balik bagi jadi susah, bagi jadi point orang ni, bercakap macam ni. Sampai kita hilang happy. Aku yang dulunya pernah tak ada masalah dengan mereka ni. Tiba-tiba terkeluarnya puak-puak 3 orang ni, yang aku telah minta maaf, so aku tak sebut nama. Dan mereka ni buat macam-macam cerita. Dan kawan-kawan mereka juga. So, mereka buat kita bagi rasa tak best. Dan ceramah-ceramah mereka pun kita tengok ke arah bagi jadi tak best.
Surah Al-Hujurat ayat 12, jangan kamu mengintip kesalahan orang. Dan ada juga surah yang sebut wailul likulli humazatil lumazah. Ada juga yang sebut inna syani'aka huwal abtar. Mereka yang membenci kamu, mereka lah yang terputus dengan apa yang diinginkan oleh mereka. So hari ni, benda ni, mereka nak kacau kita punya happiness tau. Sebab happiness ni is a basic conditions. Kalau hang happy, selainnya akan mula menyusuli keceriaan, harmoni, ketenangan. Semua akan menyusuli dia yang. Tetapi kebanyakan ustaz-ustaz di Malaysia ni dia lebih banyak create fears. Mereka cerita sesuatu benda bagi kita bimbang, bagi kita takut. Ini mereka. Sedangkan kita sedar all your fear are byproduct of identifications. That's all. Jadi mereka ni suka buat manusia hidup di dalam ketakutan sampai yang terlupa. I mean, until you forget your happiness, your joy, your delight. Sampai you terpaksa memilih yang luang untuk masukkan dalam kamu. Tengoklah hari ni apa yang berlaku. Ilmu mengenal Allah ini adalah ilmu untuk memperdekatkan perasaan dan akal fikir kamu dengan what is inner part. So, apa yang dalaman kamu. Tetapi, cara tak langsungnya, apa yang berlaku hari ini kita tengok. Dia bawa kita rapat dengan benda-benda luang, dengan cerita-cerita sejarah, dengan itu-itu ini. Sebab ilmu mengenal Allah ni tak ada kena-mengena dengan sejarah. Ilmu mengenal Allah ini tak ada kena-mengena dengan riwayat. Ilmu mengenal Allah ini tak ada kena-mengena dengan cerita-cerita tentang sahabat. Ilmu mengenal Allah ini lebih kepada ilmu mengenal diri sendiri. So, bila orang mai kata, adakah para sahabat bawa ilmu ma'rifatullah? Pergi tanya mereka, adakah Nabi Muhammad SAW membawa ilmu mengenal Allah? Pergi tanya dia. It's simple as that. Sebab kita nak mengenal Allah, kita nak mengenal diri kita. Takluk mengenal Allah, mengenal sifat-sifat Allah Ta'ala ada pada diri kita. Bukan kita tolak Nabi Muhammad. Bukan kita tolak para sahabat. Kita dalam satu subjek lain yang membabitkan pengenalan ke atas diri sendiri. You see, penting untuk mengenal diri sendiri ni. Untuk mengenal Allah ni sangat penting. Sebab kalau kita tengok dalam surah okeylah. Contoh dia, even you got the whole world at your feet. Segala-galanya hang dapat dalam hidup hang ni. Tetapi you lost yourself. You have lost your own inner treasure. And so what's so good about the whole world out there that you got? Apa pentingnya yang ramai kepada yang kamu? Seperti mana surah 6 ayat 116. Apa pentingnya yang ramai itu kalau kamu kehilangan diri kamu sendiri? Sebab kita tahu di kesudahannya dalam surah 6 ayat 94, kita akan dikembalikan seperti awalnya. Kita akan dikembalikan sendiri. Dan keluarga, sanak saudara, sahabat, ustaz dan guru-guru tak akan dapat menemani kita. Terputus sudah. Itulah pentingnya ilmu ma'rifatullah. Adalah ilmu mengenal Allah. Sebab dalam surah Al-Qaf ayat 16, dalam surah Al-Hadid ayat 3 dan ayat 4, dan surah Al-Zariyat ayat 20 dan 21, semuanya terang-terang bagi tahu bahawa Allah ada berserta dengan diri kita. Hari ini kita diintroduce dengan benda-benda luang. Bayangkanlah jika satu masa nanti tiba-tiba internet lenyap, internet tak ada. Bagaimana keadaan akal, jiwa dan perasaan kita? Dan perjalanan harian kita. Sebab internet telah begitu berjaya membuat kita hidup dengan dunia luaran. Kita menyuap akal dan perasaan jiwa kita dengan 1001 macam jenis suasana dari luang. Kisah kono, kisah koni kena ragut, kena lawan koni, politik situ, ini, apa. Hari-hari dia jamu jiwa kita dengan benda luang.
Padahal kita akan pulang bersendiri. Sedangkan Allah berserta, tak juga kita kenal. So, tengoklah. Dah ada pula ustaz yang melarang orang mengaji ilmu mengenal Allah. Ilmu makrifat ni tak betul. Padahal ilmu makrifat ni tak ganggu siapa pun. Dalam sejarah ilmu makrifat tak ganggu siapa pun. Sebab dia mengenal yang hidup. Soal kehidupan, mungkin ada terjadi salah faham itu ini apa semua. Pertengkaran, perselisihan, itu berlaku pada kehidupan. Tapi kita mengenal yang hidup. Hari ini, inilah yang menjadi masalah. Padahal ilmu makrifat ni hanya mengajak untuk mengenal diri sendiri. It's only mengaji about one thing. Is to be alert, aware tentang our inner motive, our own inner destiny. So, apa ada kena-mena dengan orang lain? Kalau ilmu fiqh, usul, tasawuf dan ilmu-ilmu yang luang ni, dia ada hal dia. Kemasyarakatan, hal satu pada yang ramai, ramai pada yang satu, satu pada yang satu dan satu. Satu pada yang ramai, ramai pada yang satu, satu pada yang satu. Dan ilmu makrifah ini pula sangat lain. Dia satu semata-mata. So, inilah hari ini. Aku minta maaf sebab aku tengok mereka create satu benda yang aku sendiri tak mau. Aku sendiri tak mau dah dalam hidup aku. Aku tak mau bercampur dengan puak-puak yang mereka create satu isu dan mereka go on dengan isu tu. Padahal mereka sendiri pun tak kenal diri mereka. Mereka tak tahu subjek. Faham tak? Yang kita sembang tu. Mengenal Allah adalah mengenal diri. Soal solat pula kita persoalkan yang dikatakan bagaimana mensyariatkan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tetapi what can we say? They have opinions, they have knowledge, tetapi mereka buta mata hatinya. So that is mean that's it lah. Nothing left. There's no further conversations. That is mean that's it. Surah Al-Isra, surah 17 ayat 72. That's it.